Pak kau ni, dia tak tepi, mati dia beli orang-orang ni. Orang rendah sah. Ya. Ha. Kalau hak ni, dia macam dia letak belakang, dia tak tengok-tengok gini lah. Kenapa duit tepi? I follow. Bukan ring dia ni. Ah, tak cakap lah, I think. Tak cakap? Tahu. Tak tahu, tu orang yang tahu. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak buat pasal gapa ya, Pertan ni? Nak berbuat pasal apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah kecil pasal tu betul ni. Tapi rasa nak buat lah. Tak tahu nak berbincang pasal apa. You all boleh saja tak topik apa yang nak dibuahkan untuk betul ni. Boleh saja tak? Boleh tak? Saja kat saya. Tapi masuk dulu dan type dekat komen. Clear tak saya punya live untuk betul ni. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat petang Nori. Selamat petang juga. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk dulu dan komen dulu. Clear tak saya punya live untuk petang ini? Petang ni ajak orang nak buat live. Sebab saya tekuk lah. Tak tahu apa ni. Aku dah balik minat air rasa jauh. Tak balik lagi ni. Kuantan clear. Topik apa yang nak bincang untuk petang ni? You all boleh saja tak topik ke apa? Boleh saja tak? Boleh suggest tak? Buka folder ke? Haa? Crash Salmon? Tutup dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clear sangat. Alhamdulillah clear. You all boleh saja dah. Topik apa yang you all nak berborak untuk petang ni? Saya tak ada topik ni. Tak ada topik. Saya sangat tekuk tak ni. Tapi nak bual. Salam Nori. Waalaikumsalam. Farah Azwin Farah. Clear. Ada topik dah untuk petang ni? Nanti saya bagi lah komen. Aku komen sikit. Clear sangat. Aku bagi lah orang kata topik-topik sikit betul ni. Aku bagi lah topik-topik sikit betul ni. Aduh, tak ada topik ni. Tak ada topik. Salam, clear sangat. Zairimah binti Arifin. Aduh. Lah clear cuaca mendung kat PJ ni. Sini pun mendung kot lah. Sini pun mendung kok. Assalamualaikum Nori. Alhamdulillah dapat join lah petang ni. Topik gapa tukar? Topik tukar no. Bukan no awak kan okey. Macam mana bukan disengajakan. Sembang bak guna oven pun boleh. Sembang bak guna oven. Okey, apa yang you tak pandai lagi ko? Allah. Tak pandai lagi ko nak guna oven. Tak pandai lagi ko nak guna oven. Okey. Esok rasa nak makin kau tu lah. Nak buat kek. Okey. You tak pandai lagi kau nak guna oven. Sebab apa? Sebabnya bagi saya, saya explain jelas dah. Sebab you tak boleh nak tengok oven tu. You tak boleh nak tengok oven tu sama. Orang lain beli milak, you beli milak sama dengan dia. Tak sama. Belum tentu lagi sama. Belum tentu lagi. Sebab apa? Sebabnya bila mana you all permulaan, bila kata Kak Nori buat gapo tu. Orang yang ada dia relax santai kata ni. Tak payah masuk sama-sama pun tak apa. Ha, dia relax je kata. Sebab hari ni saya nak
berrelax-relax santai-santai lah. Sebab saya nak, sebenarnya saya nak lebih dekat dengan you all sebenarnya. Sebab itulah macam tadi pun, alhamdulillah dia join saya punya live pagi tadi pun. Dalam grup ekonomi pun alhamdulillah 60 orang lebih yang masuk. Dan nanti kita akan bagi link lah untuk you all. Kita akan sharekan apa masalah lagi you all hadapi. So nantilah kita akan sharekan banyak lagi. You all jangan bimbang. Saya dah sediakan banyak lah kata modul-modul untuk you all. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untuk apa perlu ada termometer apa kau? Kalau perlu ada termometer. Kak, termometer tu. Loh ni kak, dia ada digital. Ada termometer. Ada kata, bagi saya benda tu tak pelik pun. Kalau tak ada pun tak apa. Ada pun tak apa. Bagi saya bukan menjadikan itu isu tau tak. Bukan isu. Dah share. Alah. Tak ada share apa. Saya masak santai ni. Saya masak santai-santai saja ini. Bagi saya, kalau ada termometer pun, tak apa. Tak ada termometer pun bagi saya, tak apa. Asalkan kita pandai manage, kita punya oven. Bagi saya. Tak menjadikan itu isu pun. Macam mana nak buat lah ni weh. Kok ni makin lama, makin orang kata. Orang makin lama makin glowing. Dia makin lama makin tekuk ni. Macam mana ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. TKS tu ke apa? Kau dah TKS tu ke apa? TKS? TKS. Terima kasih. Terima kasih. Allah. Saya ni sebabnya. Toti nak guna syofon ni. Tahu tak? Orang micik guna syofon ni. Tahu tak? Terlampau skema sangat. Sebab kalau kita, sebab saya ke. Okay, dulu memang saya syofon juga. Tapi tak ada lah lagu tu ke. Biasa TQ. Thank you gitu ke. Lepas tu, bila kita belajar copywriting ni, tak boleh buat dah sikate apa semua. Sebab tu lah, jadi macam tak, macam jadi tak biasa dengan sikate. Jadi macam, oleh kita jadi macam ayat tu yang straight lah. Okay. Kalau kek tak masak sekata, apa tu ada masalah ke Nori? Kalau kek tak masak sekata, thank you. Tu kata ni. Kalau kek tu tak masak sekata, mungkin orang kata kita punya oven kita tu lah. Oven kita tu mungkin you all tak putak, tak pusing dia. Kena pusing cara pusing molek biar dia sama rata, masuk sama rata. Betul tak? Ha, so ejah dia. Mungkin kata you all masuk kek tu kan pakai you gitu atau boleh. Dia kena main pusing-pusing. Dia main musing-musing. Betul tak? Mula-mula masuk naik tinggi sekata. Tapi bila dah keluar oven, kek turun. Apa sebab? Akak Zaimah, akak buat kek ke apa? Akak buat kek apa? Oven yang tak boleh tutup kipas macam mana? Oven yang tak boleh pakai geriu tu? Pakai ke apa? Dia tak boleh tutup kipas. Nak buat mana ke? Nak macam mana? Tak boleh tutup kipas. Tahu tak? Tak boleh tutup kipas. Nak macam mana ke? Pakai brand Grio tu tak boleh tutup kipas tu. Kalau boleh, you all beli oven, tak ada kipas pun tak apa. Tak ada kipas tak apa. Tak ada kipas pun tak apa. Jangan bimbang, selamat, masuk. InsyaAllah masuk. Cuma kita tak tahu teknik dia je. Sebab itulah tak masuk. Apa dia buat warna merah ni? Tepi ni warna merah. Apa? Ni. Kalau tu. Kau apa? Komisen tak kira lagi. Komisen. Oh, komisen. Oh, komisen orang yang ni lah kira-kira. Macam mana ni lah?
Kak ni buat tanda-tanda kek warna kuning eh. Warna kuning pasti jadi kosong. Tak ingat warna kau. Kek carrot resipi Nordin. Okey, kalau kalau macam tu, kalau macam buat tu kek. Buat try buat dua loyang. Try buat dua loyang. Akak try buat dua loyang. Maksudnya kalau akak buat berapa butir telur? 3 butir ke 6 butir telur? Akak buat 3 butir telur ke 6 butir telur? Sebab benda ni pun kalau 6 butir telur, kalau saiz mila dia agak tinggi. Dia agak tinggi. So nak selamat akak buat 2 biji loyang. Saiz mila 2 biji. Bagi 2-2. Gitu deh. Salam Nori, kalau kek gebu putar telur. Kek gebu pun salah, tak gebu pun salah. Okey, akak Rosmawati dah dapat top fan dah. Salam Nori, kalau kek gebu putar telur lama sangat ke? Kemungkinan ada juga. Putar tu lama sangat pun akan menyebabkan benda tu jadi gebu. Selain pada tu juga, kalau kita gunakan super fine pun kek kita akan jadi gebu juga. Kek gebu juga super fine. So kalau you all nak selamat, you all boleh pakai super fine. Sebab kata contohlah kek carrot kan, saya campur super fine dengan tepung gandum. Sebab apa? Sebab saya tak nak kek saya tu terlalu gebu. Sebab kita masukkan bahan-bahan yang lain. Maksud dia masuk carrot apa semua kek. Kalau 3 butir pakai itu mana? 3 butir pakai loyang yang mana? 3 butir pakai loyang yang mana? Loyang saya berapa 3 butir? Tak ingat nak suhu dia naik atas lain. Tadi pukul 11:30 adalah ke grup PJJ Kerami? Adakah? Adakah? Aduh. Sorry, tanya. Tanya ke apa ni? Aduh. Sekejap, tanya ke dia ni? Tanya ke apa? Tanya lah kalau saya tengok santai-santai gini, tak apa. Tak ada hal pun. Tak ada masalah pun. Okey. Nak tanya kalau Adam Fauzi ni tanya, nak tanya kalau guna tepung spasmi kena guna lagi overlay lagi ke? Tak perlu lah. Saya punya resepi tak perlu letak overlay. Melainkan kalau nak letak kat coklat mousse, letak. Kalau tak nak letak pun tak apa. Kalau telur pun letak pun tak menjadi isu. Tak ada masalah. Tak payah letak. Kalau nak selamat, tak payah letak lah. Overlay tak payah letak. Saya pun tak letak. Saya pun banyak lagi overlay tu. Tak tahulah. Saya tak guna pun. Tak guna mana overlay. Tak guna mana. Kalau kek coklat mousse, kalau saya masukkan overlay juga, okey. Tapi kalau tak ingat nak masuk overlay pun, tak apa. Tak ada masalah. Tak ada masalah deh. Ainisham kata tadi pukul 11:30 pagi adalah ada. Ada. Akak Ainisham, nanti jangan lupa download dulu deh Zoom, application Zoom. Nanti kita akan buat Zoom yang depan deh. Sebab saya nak fall in love dengan you all. Saya nak dekat dengan you all deh. Ha, jadi ni kita lawan kita punya group agent. Sebab group agent ni tahulah dia macam lebih agresif lah rapo. Aduh. Lebih agresif. So kita nak lawan dia. Lawan sehat lah. Lawan biar kata dapat impact leh. So minggu depan kita akan buat Zoom. Kita akan buat Zoom leh. Cream cheese 250. Gula icing 80. Susu segar 200. Betul ke? Betul dah. Betul dah. Follow je. Trust the process. Okay. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Sorry tanya. Ita Zulianna kata. Tanya Gabriel. Salam Nori. Waalaikumsalam. Saya buat macam kek jadi padat. Macam bantak tapi lembut. Tekstur kek coklat mousse. Macam
macam macam mana ya saya buat macam kek jadi padat. Sebab apa padat? Sebab you kalau putar tu, biar putar sampai kembang. Lepas tu, bila macam kek coklat mousse tu, dia guna minyak. Bila guna minyak, you tak boleh kata guna terlampau lama. Maksud dia putar jangan lama sangat. Jangan orang kata kita sedia dah behe-behe dia ni, jangan putar terlampau lama. Jangan putar terlampau lama. Kalau putar terlampau lama, nanti dia akan jadi mendak. Bila mendak, okay, kita akan jadi padat lah. So, jangan putar terlampau lama. Bila masukkan minyak, masuk cepat-cepat. Lepas tu, lah kali masuk minyak tu, lepas tu, kukuh lalu. Ha, jangan putar lama sangat, putar-putar-putar. Baru nak ayuk ganda, baru nak buka, nak pergi cari kata susu cair, baru nak pergi cari susu pekat, baru tak boleh saya. Kena dia dah prepare dah semua. Masuk. Perak-perak-perak, kukuh. Gitu deh. Jangan lama-lama. Lama-lama memang kita akan jadi batak. Bila kata padak ni. Bila padak tu macam batak lah. You padak lah. Ha, so, you all jangan putar terlampau lama. Okay? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Amidamia masuk lah. Nama tak masuk. Assalamualaikum Nori. Tadi saya buat kek mos dalam bekas kecil-kecil tu. Nak sapu coklat ke? Tak payah. Assalamualaikum Nori. Saya buat kek tak payah. Kecil tak payah. Terkecil sebabnya. Sebab aku kata dia mos. Dia kecil lah eh. So dia mos dah padat dah okey. Kalau besar, dia tak padat dengan mos dia tu. Sebab itulah kita kena sapu coklat. Tapi kalau you all nak sapu juga orang kecil-kecil pun boleh. Ah, kalau macam saya tak sapu pun orang kecil-kecil. Saya sapu orang besar saja. Okey, saiz 8. Saiz 8 kalau ikut okey dah. Ha, saiz 8 kalau ikut okey dah, tapi try buat pula. Ataupun akak boleh dok share dekat group. Akak kalau join saya punya group single PJJ, kau boleh share dok dekat group. Saya nak tengok, buat video sikit, kau rakam video sikit, lepas tu share boleh dok? Share. You all buka gambar, you all buat pelbagai lah. Saya nak kreatifkan you all. Buat pelbagai, sama ada you all nak tangkap gambar ke, you all nak buat video sikit ke, bercakap lah sikit. Biar kata tunjuk gambar kek tu, belakang tu okey, ni kek saya sudah siap. Tapi kenapa ya kek saya jadi macam tu? Bagi kreatif sikit, saya nak ajar you all bercakap. Boleh tak? Saya nak ajar you all bercakap. Saya nak lebih dekat dengan you all. Alright? Akak Zaimah boleh tak? Tangkap video sikit kau ataupun tangkap gambar kau. Boleh tak post dekat group? Saya nak tengok lagu mana jadi. Tak masuk lagu mana. Ha. Okay. Assalam Nori. Saya memang nak join kelab buat kek. Tapi tak ada confident lagi. Tolong bagi cadangan. Okay, saya nak bagi confident lah. Kalau you all tak start sekarang, macam mana you all nak bagi confident? Bermula sekarang, kita akan ada jenis-jenis. Kalau you all tak ada ambil tindakan, Rina Abdullah, sis Rina Abdullah, macam mana nak ada confident? Buat dulu tindakan. Jadi tak jadi belakang hero. Saya duduk belakang you all untuk bantu you all. You all jangan bimbang. Sebab itulah saya nak buat Zoom, saya nak banyak benda saya nak bagi yang terbaik to you all. Saya nak bagi servis yang terbaik. Tahu tak? Saya nak dekat dengan you all. Saya nak you all ada confident. Yang terbaik saya nak bantu you all, nak ajar you all. Macam mana nak ada confident ni? Kalau you all dah main, aku nak buat kek. Aku minatlah nak buat kek. Tapi aku tak ada orang kata, tak ada confident nak buat. Tapi kalau kita duduk ditakut macam tu, sampai bila? Sampai bila-bila tak ada penyelesaian. Cuba ambil orang kata solution untuk, aku nak join lah. Mana tahu ada confident. In that case, benda tu, insyaAllah ada. So, kita nak lebih dekat dengan you all. Kita nak biar kata bersuah muka lebih dekat. Walaupun you all duduk jauh, tapi saya nak lebih dekat dengan you all. Sebab itulah saya nak buat Zoom. Saya banyak benda lagi saya nak buat, tahu tak? Banyak benda. Saya nak ajar you all banyak gila lagi. Banyak sangat. Terok. Tapi permulaan saya nak bagi you all semangat dulu. Saya nak bagi you all keyakinan dulu. Saya nak bagi you all keberanian dulu. Hey, itu yang paling penting. Kalau you all tak ada benda ni, macam mana you all nak buat kek permulaan? Macam mana you all nak buat bisnes? Bisnes-bisnes ni kena ada keyakinan, kena ada keberanian. Kena ada benda tu. Kalau tak ada, macam mana nak buat bisnes? Macam mana nak kata nak biar benda ni orang lain tahu? Bukan setakat kita dekat diri-diri je. Kita nak biar benda ni meluas. Bila meluas, you all pun dapat income lebih. Dapat income lebih.
You tak nak kau sebagaimana saya tanya tadi. You nak dok saya saya kata saya bantu you all untuk you all capai 3000 yang pertama dulu. 3000. Lepas tu naik 5000 pula insya-Allah. Walaupun saya tahu di kalangan yang join saya punya grup ekonomi dah capai benda tu, tapi kita buat dulu bermula daripada bawah, tak salah pun. Ha, so saya nak you all start jenis macam tu dulu. InsyaAllah. Alright? Kalau you all tak buat tindakan sampai bila-bila you all duduk di takut yang lama. So please buat tindakan, turunkan ego, ambillah. Cari ilmu untuk kita nak ada confident, kita nak ada keyakinan, kita nak ada orang kata keberanian ni. Dari diri dulu, nak tanya dulu dari diri. Tidak, kita tak jadi lah. Lepas tu macam mana kita nak kata nak bagi manfaat ke orang, macam mana kita nak bantu orang lain, macam mana kita nak bantu family kita, macam mana kita nak bantu suami kita. So, benda tu berok. Saya pun lawan benda tu. Saya lawan sebab saya nak bantu suami saya. Tengok, kalau saya duk mengharap kat dia, memang kita kan duit orang, okay, weh. Duit suami kita pun duit. Dia pun manusia. Dia pun banyak komitmen. So, saya ni ambil inisiatif. Tak apalah. Aku gunakan. Aku buat. Aku tak. Aku lawan untuk aku nak lebih berani. Aku nak lebih berkeyakinan. Sebab aku nak bantu dia. Bila bantu ni, ya Allah. Nikmat tau. Sebab apa? Sebabnya, masalah kewangan pun bagi saya dengan suami saya, masalah kewangan alhamdulillah setakat ni tak ada. Tapi masalah cuti waktu awak paling itu sangat. Tahu tak? Masalah cuti. Sebab saya cuti saya ikut suka-suka je saya nak cuti. Ha. Macam suami saya tak boleh. So macam tu tahu tak? Ha, saya nak you all happy, you all enjoy benda ni. Barulah best. Tahu? Baru best, betul. Saya nak pergi mana tekok ni. Tanya pasal untuk buat cheese leleh tu. Boleh, Intan Zuliana. Tak ada masalah. Nak tanya gapo tu. Oh. Okay. Ha, lebih detail boleh tanya lah. Amir Iris ada, Amir Syuhada. Ramai ajar saya. Boleh boleh tanya dia. Lebih detail. Okay, kalau tak saya nak masuk ni. Saya ni tak ada confident dengan saya join PJJ Norris ni. Ada dah, Nori bagi dah confident macam ni. Buat tanya. Sebelum, you all berhak untuk tanya. You all berhak untuk tanya lebih detail. Sebelum you all join saya punya PJJ. Jangan you all join tak ada apa-apa. Saya tak nak gitu. Terok. Okay? Nak tanya air yang spray atakit tu air biasa ke atau je? Juh pula dah. Juh gabai. Sky juice. Sky juice. Air biasa je. Air masuk. Air masuk. Air masuk biasa je. Bukan air manis deh. Air masuk biasa saja. Haha. Sky juice. Ha. Kalau KLR Red Velvet tu tekstur dia macam mana Norris? Saya pun buat sedap. Tapi macam padat. Tapi moist lah. Dia macam orang kata untuk kata macam Red Velvet ni, dia macam ada cara tau. Ada cara untuk nak bagi dia. Kalau padat tu sebab kita putar terlampau lama. Kita putar terlampau lama, faham tak? Sebab tu lah kita akan jadi padat. Lepas tu kalau kita letak lama juga dalam peti pun, dalam peti biasa pun, lama sampai bagi masuk angin pun, kita pun akan jadi padat. So jangan bagi masuk angin. Red Velvet jangan bagi masuk angin. Haa. Hey, kek ni jangan bagi masuk angin. Kalau bagi masuk angin, memang kek kita akan jadi mapak, padak, lepas tu banyaklah masalah, beda kerah. Dia bagi masuk angin, tak? Gitu. Nori, serbuk jelly tu sama ke dengan serbuk agak-agak? Kompus lah pula di bakery cari serbuk jelly tak ada. Agak-agak serbuk ada. Penjual tu cakap serbuk jelly dengan agak-agak tak sama. Dia instant tau, no? Instant jelly. Ya, instant jelly. Kalau macam kat kedai, dia panggil instant jelly. Instant jelly ni, dia macam, sekejap deh. Sekejap saya ambil tak. Abang. Okey. Kalau macam orang putih,
putih punya, orang putih punya dia panggil instant jelly. Kalau macam saya beli kat kedai ni, memang dia panggil instant jelly. Dia letak nama dia instant jelly. Saya pun memang belajar memang ni instant jelly. Kalau ni kat orang putih, kalau kat Melayu dia panggil serbuk jelly. Kalau serbuk agak-agak tu dia lain. Pero, kalau macam nak senang kena pakai hot ni instant jelly senang. Senang. Hak ni lah saya nak buat untuk kata agak-agak kata untuk nak diet lah kan. Agak-agak untuk diet nak kata dia. Tapi kita buat penuh lah. Tak ada nak cari lagi buah-buah. Buah-buah untuk kita nak letak dalam tu lah. Kita nak biar kata nampak comel lah menggiurkan. Kalau agak-agak, kalau agak-agak ni ialah air. Agak-agak ni dia, kalau orang ni dia kena guna banyak air. Kena guna banyak air. Kalau agak-agak ni dia ada sukatir dia, agak-agak. Dan agak-agak ni letak banyak dia jadi lembek. Payah sikit. Nak senang pakai orang ni. Nak senang pakai orang ni lah instant custard ni. Instant custard pula. Instant jelly powder ni. Instant jelly powder. Kalau nak guna sebut agak-agak boleh. Tapi saya macam saya tak belajar. Saya tak tahu sukatir tu. Saya tak tahu sukatir tu. Sebab dia macam payah sikit lah. Payah payah sikit. Kalau dia nak buat pudia apa-apa kau, hok ni lagi senang. Hok ni lagi senang. Gitu deh. Kalau agak-agak ni dia macam dia kena sukatir dia. Lepas tu tak silap saya dia sikit lah. Macam kalau saya kata dia kata macam hok ni lebih senang lah. Macam hok tu kalau lebih air dia jadi lembek. Kalau kurang jadi kerah. So kena pandai ada sukatan dia. Eh. Macam orang ni pun ada. Tapi kita dah tahu dah orang ni kan. Sukatan dia lagu mana. So follow orang ni lah. Saya memang saya akan cari betul-betul lah orang ni. Sebab orang ni senang. Senang sangat. You nak buat macam jelly-jelly tau. Orang ni lah. Jelly-jelly macam nak letak kata nata di koko apa semua tu kan. Haa ni sedap. Selamat petang Noris. Selamat petang. Assalamualaikum Noris. Solusinya macam mana? Tak nak bagi kek tu turun je lepuh. Tak nak bagi kek tu turun je lepuh. Kalau you all buat buah carrot memang. Kebarang kalian benda tu akan jadi turun. Kalau you all salah step. Salah teknik. Perok salah teknik. So putar boleh lah. Akak kena putar boleh lah kak. Akak kena putar boleh. Perok. Kena putar molek lah. Kalau kita lebih putar pun tak boleh. Dia jadi terlampau gebu. Terlampau gebu. Faham? Okay? Solusi lah. Okay. Kek masuk yang sedap tapi tu jelepu. Yo, saya tahu jelepu. Jelepu akak tu lagu mana. Saya tahu. Jelepu. Haa. I know, I jelepu. Bukan jepu, I jelepu. Jelepuk ni macam sebab macam carrot ke. Carrot ni dia kena kata bahan-bahan contohlah kita masuk tepung gandum, lepas tu super fine. Lepas tu masuk super fine tu lah kita kena be careful. Masa kita putar tu kena be careful. Pero sebab apa? Sebabnya dia akan jadi menyebabkan kita tu gebu. Pero sebab kita pakai super fine. Kalau akak tukar lah kalau akak tak pandai sangat ke. Akak nak ejak. Akak tak guna super fine. Akak terang guna overall gandum. Tepung gandum. Terang. Tak payah guna super fine. Gantikan yang super fine tu ganti dengan tepung gandum. Tengok jadi lagu mana. Try. Okay. Sebab benda tu akak kena ejak. Memang kena ejak. Putar apa semua kena ejak. Sebab kita guna super fine. So bila kita gunakan super fine, super fine halu. Bila halu, kalau kita buat terlebih, dia mula selok lah. So terah akak Zaimah Jaafar, akak terah tukar. Tak payah guna super fine. Akak terah guna tepung gandum. Overall tu tepung gandum. Okay. Tapi ada dia punya sukatir dia tu biar cukup lah. Terah makin kurang pulak. No, sama. Campuran tepung gandum dengan super fine sama dengan tepung gandum keseluruhan. Gitu. Faham? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susu pekat berapa? Coklat mos. Susu pekat berapa pula? Nak buat apa mana kan? Akak nak buat apa mana? Akak nak buat apa mana? Maksud dia coklat mos ni, akak nak buat sebutir ke? Dua butir ke? Sebab saya punya adunan saya, kalau akak guna 8 biji telur, akak kena guna 1 teh. Saya dah akak gunakan 1 teh. 1 teh susu pekak tu.
Kena buat semula lah kita buat video and send ke group sehingga PJJ. Yo, try. Akak try dulu. InsyaAllah kita, kata saya dan tim saya akan bantu akak. Akak try dulu, akak try dulu, try dulu. Try dulu. Ha. Akak try dulu buat deh. Kalau buat kit tak berapa pandai lagi, boleh ke join PJJ Expert. Akak trust the process lah. Trust the process. Oh, akak Lily Syuhada. Akak kena trust the process. Akak dah bersedia kok fizikal dan mental. Akak dah bersedia kok. Sebab expert ni dia bagi saya lah. Macam kata saya, dia sebab tu saya bukan nak duit tau dah. Bukan. Saya bukan kata, oh boleh. No. No. Sebab apa? Sebab benda ni akak kena bersedia fizikal dan mental. Sebab saya ajar akak, saya ajar macam mana akak nak buat page, macam mana untuk nak bagi page kita tu tak hampa, bagi kita punya kedai kita ni tak ada kedai tepi jalan, kita tak ada kedai yang real, kita ada kedai yang ni telefon kita ni kedai kita. So kita nak biar telefon kita ni biar dihiaskan dengan benda-benda yang bermanfaat. So saya akan ajar you all benda tu, eh. Benda yang baru yang you all mungkin tak dapat di tempat lain, InsyaAllah saya akan bantu. Okey, akan nak buat page. Akak ada nama dah page. Kalau tak ada nama, okey, fikir dulu. Saya bagi satu malam. Akak Zuhailah tak payah bagi lagi nama. Ha? Saya bagi dulu. Bagi nama, okey, nama. Okey dah. Okey, akak terap. Terap banyak teknik dia. Sebab saya nak you all faham. Nama sahaja pun memerlukan masa yang lama jugalah. Sebab apa? Sebab saya nak bukan saja you all... Orang kata, buat bisnes ni bukan ala kadar gitu je. Saya nak you all boleh buat benda ni untuk income kita, faham tak? Dan kita boleh buat benda ni untuk tambah pendapatan kita. Bukan sehari dua hari, bukan sebulan dua bulan kita nak buat bisnes. Kalau boleh, biar sampailah anak cucu kita. Faham? So, sebab itulah saya kena ajar. Saya kena ajar one to one. Saya kena ajar. Saya kena bagi penerangan dengan jelas. Faham? Sebab itulah waktu kesenamaan yang join saya punya group expert. Gitu, faham? Saya nak you all faham benda tu. Lebih detail. Okay? Alright? Ada juga yang tak. Aku kata dia masuk, dia join saya punya group expert. Dia hanya nak bagi, nak ajar, nak suruh saya ajar cara nak buat marketing. Ada. So, aku kata kita tanyalah dia buat bisnes apa semua. Sebab kita nak biar dia gunakan ataupun manfaatkan benda tu untuk ke jalan yang betul. Dan biar benda tu, biar dia buat tu dapat impact. Bukan untuk sehari dua hari. Aku kata impact dia tu, impact untuk akan datang. Mungkin sebulan tak dapat impact lagi. Dua bulan tak dapat impact lagi. Tiga bulan, enam bulan, satu tahun. Oh gitu eh. Alright. Akak ada buat bisnes ke? Ada seorang tu dia tak nak. Dia kata dia nak saya ajar. Dan dalam masa sama, dia barulah saya perok. Ada setengah tu dia tak pandai apa. Dia tak pandai buat kek, tapi dia nak saya bantu untuk buat page, untuk buat marketing. Ada juga. Ada. So kalau you all nak kata detail, orang kata biar bagi explanation tu, biar orang kata biar saya punya agent tu bagi explanation yang jelas. Apa yang you all nak sebenarnya untuk saya bantu you all? Apa yang you all nak? You all kena tahu deh. You all join saya punya PJJ, kenapa? Mesti ada sebab eh. Ha, so biar bersebab. So senanglah orang kata deh. Ha, aku join expert sebab aku nak biar benda aku buat bisnes ni biar tambah pendapatan, biar orang tahu. Eh. Ada sebab kenapa kita join book expert. Saya saja nak tambah ilmu apa semua. Biar benda tu biar ada orang kata visi dan misi. Itu lebih baik. Alright? Saya minat, saya selalu tengoklah Nori dan halalkan resepi yang Nori share. Terima kasih kak follow saya. Terima kasih banyak-banyak. Sakit tegak ni. Jaga suara tu Nori. Asyik. Aduh lah. Nasuk lah kak. Pagi petang siang malam. Itulah.
dia orang kata dek. Assalamualaikum Noris. Noris, apa beza serbuk koko 100% pure dengan 98% pure? Adakah yang 100% tu lagi sedap kalau buat kek atau biskut? Ada juga, tapi ada setengah orang fikirkan kualiti. Betul, kualiti. Ada, bukan semua orang yang kata fikirkan kuantiti, ada fikirkan kualiti. So untuk nak dapatkan kualiti ni, of course dia kena seiring dan sejalan. Maksud dia, bila kita buat bisnes, dia kena seiring dengan marketing. Sebab biar dia nak naikkan brand. Sebab of course, kalau benda tu mahal, ada dah orang nak beli kalau orang tak kenal. Dah eh. Sama juga PJJ saya, ada dah orang nak join expert ni sembilan-sembilan kot. Tapi kenapa orang berani pertaruhkan benda tu? Sebab apa? Sebab apa saya akan terfikir ataupun value yang saya tunjukkan. Kualiti. Faham? Saya bukan fikir, oh kuantiti, oh tak apa. Aku buat PJJ aku RM10. Orang join sampai RM10,000. Now, saya fikirkan kualiti. Saya nak berhasil. Sebab itulah saya bersama dengan tim saya, kita orang decide untuk setiap orang ada tanggungjawab untuk pegang grup masing-masing. So benda tu kita akan bantu you all. Sama juga bila mana you all buat benda tu, sebut koko kalau you all kata oh 1% mohon tu lebih jadi. Tak juga. Sebab apa? Sebab kita kena ikut proses dia. Proses dia. Kalau benda tu tak ikut pun, kalau gunalah 100% atau 200% pun tak jadi juga. Betul. So terpulang, kalau you all ada bajet lebih, boleh guna 1%. Kalau tak ada bajet lebih, boleh guna 98%. Gitulah. Faham? Cuma hak tu mahal. Buat mahal, takkan nak jual hak murah kak macam orang lain. Tak boleh. So kita akan mesti kita kena kualiti. Mahal. So mahal ni bukan semua orang kak. Kita ada tahap ataupun kita punya target. Kita punya customer. Gitu. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Racik lah pulak mana petang ni. Best Tok Nori bagi penerangan. Kadang-kadang kita kok apa ke? Alright. Assalamualaikum Nori. Saya nak jual bijak Nori tapi tak ada keyakinan nak mula. Tolong bantu saya bina keyakinan untuk kak, saya uyak dah. Sebab itulah minggu depan saya nak you all yang mana yang join saya punya PJJ download siap-siap application Zoom. Sebab saya nak dekat dengan you all, saya nak biar dalam kelompok kita. Bukan sekat page, kita buat dalam group. So kita-kita aja. Saya tengok awak, awak tengok saya. Gitu behe tak? Sebab saya nak you all ada keyakinan. So apabila kalau you all kata saya tak ada keyakinan tapi you all tak buat tindakan. You all kata saja tapi tak buat tindakan, you all rasa jadi apa-apa. Sama juga kalau orang pergi belajar kot cari ilmu tapi kita tak buat tindakan, tak jadi apa-apa. Tak jadi apa-apa. Macam saya. Saya belajar tapi mula-mula saya belajar tak buat tindakan, dengar aja. Gapo dia ni? Tak aja dengar aku kau ni. Aku ngaji dulu tak ada apa benda-benda lagu ni. Aku ngaji hok wek aku kata macam mana nak buat website, programming. Tubuh dulu tak ingat dulu ni yang muka kau orang kau tua. Pero benda-benda tu saya pun dengar aja. Saya dengar aja. Sebab tu tak ada impact. Tapi bila saya dah start buat page, lagu ni buat page-nya. Kena ada logo. Kena ada nama. Kena ada warna. Kena buat lagu ni. Kita jadi marinya dengan sendiri kan. Dia mari dengan sendiri. Semangat dia tu mari dengan sendiri. Bila mana kita buat tu, rasa gembira, happy lah. Pero sebab itulah kita kena ada orang yang gak kita, kena ada orang yang bantu kita. Barulah benda tu kita lebih berkeyakinan, kita bersemangat. Lepas tu ada orang bantu kita buat benda tu jadi, buat pulak jadi. Sekali kita duduk ayat tak ada keyakinan, tapi kita tak buat tindakan, tak jadi juga. So please buat tindakan. Tindakan, sebab tindakan itulah yang akan menentukan segala-galanya. Gitu, faham?
Instant jelly tu campur untuk buat layer kek pandan layer. Ya. Instant jelly pun yang akan gunakan untuk nak buat kek keladi. Cuma kek keladi dia kena pergi cari ubi dulu. Saya tak ada lagi nak cari ubi. Ubi keladi. Tengoklah esok kalau saya pergi pasar eh. Tak ada ya. Sibuk lagi. Tak ada. Ubi keladi. Saya tak aneh. Tak ada nak aneh ubi keladi ni. Siapa ada ubi keladi tu marilah saya sah. Orang nak buat kek keladi ni. Okey. Betul yang serbuk lagi mudah. Ada jepe. Oh, jepe jelly tu dia mahal. Jepe jelly dia mahal lah pada honey dia. Honey se jelly yang biasa je. Jepe jelly tu ada juga tapi hok tu mahal. Sama juga dengan honey juga tapi hok tu brand jepe lah. Jepe. Dia mahal lah pada honey. Okey, baik Nori, thank you info. Pas ni pergi cari bakery tempat lain. Easter jelly powder yo. Pergi cari dulu. Alhamdulillah. Pergi cari dulu. Assalamualaikum Nori, sebab apa kek jatuh? Kek jatuh. Rana pula kek jatuh. Jatuh rana tu. Hai, kerio jatuh-jatuh ni. Jatuh rana tu. Jatuh rana kat Kamsia. Alright, salam Nori. Waalaikumsalam. Tak payah share pun tak apa. Like lah. Tak payah share pun tak apa. Kita-kita je. Okay. Assalamualaikum. Saya nak sembah santai-santai petang ni. Sama saya santai je. Assalamualaikum Nori. Akak buat coklat mousse. Akak buat dua kali. Tengah-tengah dia tenggelam. Alright. Kalau buat tenggelam sebab apa? Sebab akak kena putar betul-betul kan? Putar betul-betul. Pero, berapa minit akak putar tu? Dia mentah sangat-sangat kak. Tambah-tambah kalau akak buat satu adunan. Maksud dia 4 butir telur tu. Mentah sangat-sangat. Sekejap sangat-sangat. Pek. Tak jadi macam saya hari tu saya tunjuk. Tak jadi orang tu. Aku buat 2 kali lah. Sikit sangat kak. Buat lagi. Kalau 10 kali boleh. Apa kata kan? 2 kali tu biasalah kak. Saya lebih pada tu lagi kak. Buat-buat tak jadi. Buat lagi. Buat-buat tak putus asa. Buat juga. Gitu deh. Kalau bos tak 2 kali tu kak. Allah lah. Sikit sangat akak mencuba tu. Akak dah mula nak give up dah. Buat lagi kak. Sampailah dah hasil dia. Mungkin akak kena ejah masuk. Mungkin akak kena ejah putar. Mungkin akak kena ejah masuk. Akak masuk tu. Mungkin akak masuk tu slow. Kena cepat sikit kak. Buat kerja ni kena cepat sikit. Cepat sikit masuk. Baik. Tak apa kak. Akak teruskan. Tak ada masalah kak. Akak teruskan, akak boleh. InsyaAllah akak boleh, kak. Boleh. Gitu, kak. Boleh, buat lagi, kak. Buat. Gitu. Buat sampai jadi, kak. Saya punya trademark. Buat sampai jadi. Buatlah, insyaAllah. Adalah serio tu. Baru 2 kali, kak. Jangan nak give up. Nak give up, Allah. Kalau 20 kali boleh kira, kak. 2 kali nak give up dah. Sabarlah. Kita melalui proses. Proses tu ada yang perlu kita adjust. Ada yang perlu kita adjust. So, adjustkan dia. Kena tengok betul-betul masa kita buat tu. Okay? Assalamualaikum Noris. Waalaikumsalam Noris. Iya. Bekas saya apa yang buat pandan layar hari tu yang kecil-kecil tu. SQ250. Boleh menalah. Jual-jual. Okay lah. Biar mampu milik lah. Orang tak kenal lagi kita. Dah lama-lama orang kenal tak apalah. Mula-mula ni orang nak kenal ni. Orang tak percaya lagi dengan kita. So cara dia adalah. Gunalah pek-pek kecil dulu. Faham? Gunakan pek-pek yang kecil. Fokus yang mana kita nak buat. Faham? Hari ni kita buat orang kata sejenis dulu. Kalau you orang kata, saya dah pandai lah kek pandai layer kan. Buat yang SQ250. Kalau rasa macam, aku nak jual besar sikit lah. Dapat untuk lebih sikit. Buat dalam 2SQ250 mungkin boleh jual dalam RM9. Buatlah tak tinggi sikit. RM7. So, buat tinggi sikit. Alright? Lepas tu kita buat, aku nak jual dalam RM15 lah satu ni. Buat! Benda yang sama. Cuma kita ejahkan dia tu supaya kita dapat income yang lebih. Gitu, Behero. Kita kalau 4 butir pun, kalau benda tu RM10 ataupun RM15, dah berapa dah, kak? Behero, berbanding dengan kalau akak jual 2SQ250 tu, saya tak tahu pandan layer kit berapa yang beli berapa?
Hari tu beli apa SQ SQ 20. Kek pandan dia. Oh, hari tu ke atau beli? Oh, kawan dia tu sebenarnya. Bekal banyak banyak lah. Mana? Panjir yang suka dengan kak awak dek 7x3. Haa, lupa ke? Balas je? Haa? Kak Ayu. Hei. So, kalau you buat 4 biji pun, kalau benda tu contohlah benda tu boleh jual RM10. Dah RM40 dah kak, mana-mana dah. Tapi kita target benda tu. Baik dah, kita target. Jual lebih baik. Buat macam memori. Macam kalau macam hari tu saya buat dalam buatlah besar sikit dalam saiz 10 ke saiz. Hari tu saya buat 9 tapi tak cukup sebenarnya. Kena buat besar sikit. So kita potong 8. Satu kek tu kita boleh potong 4. Betul. Ataupun kita boleh potong 8 pun boleh. Ha. Betul. Tapi kalau kira molek-molek lah. Kira molek-molek. Macam saya buat makan je. Kalau saya nak jual memang kira. Saya buat makan sahaja benda tu. Saya tunjuk je. Saya share kat you all. Saya buat makan-makan. Sebab tu saya potong-potong. Saya nak bagi kat tu. Saya nak bagi kat ni. Ha. Sebab tu saya kata minggu ni. Doakan saya sehat. Doakan saya. Akhir tekok apa semua. Banyak lagi resepi-resepi saya. Dua minggu lagi. Tambah lagi lockdown. Ha. Banyak lagi resepi. Tak habis lagi. Banyak gila lagi. Banyak sangat lagi resepi. Okey. Alhamdulillah penuh bersemangat Nori nak tengok pelajar PBJ Gerang Wijaya terbaik Nori. Ha tu ah. Kita kalau ikut saja ni ke. Expert lah saya bagi zoom tahu tak? Expert. Hello. Mana air lah tak? Okey. Tahu tak? Makan ayah asal jauh lepas ni insyaAllah. Ada dah air. Saya tak ada lagi rumah. Nak masuk join tapi tak tahu cara nak bayar. Akak PM je. Bawah ni. PM je. Nanti saya punya agent akan bagi link. Akak bantu akak. Akak bantu insyaAllah. Kita akan bantu. Eh? Tapi ya? Tidak nunggu. Siti baru masuk ni. Ya Siti nak gapo. Ha, Nori nak tanya pandan layer kek ni masak jelly tu sampai pekat likat ke atau ala-ala cair ke? Rasa macam pekat dia. Jangan pasal pekat laju. No no no, jangan. Sebab nanti dia akan cepat melekit-lekit gitu. No no no. Rasa macam Tapi ya. Okey, tak apa. Nanti Ayu buat. Ya lah, tak apa. Jumpa kau tak tu? Jumpa. Kau je dapat ni tak? Kau salah. Masuk. Bentar deh. Sedang buat tak cheese ni. Duduk bawah lah. Sedang buat tak cheese ni Nori resepi Nori untuk customer. Wow. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gitulah deh. Gitulah kata deh. Dia kata jangan putus asa lah. Buat je. InsyaAllah kata adalah serio tu. Cepat dengan lambat je. Kalau setakat akak buat 2 kali tu. Itulah. Dekat curi gigi akak 2 kali. Buat lagi. Buat lagi deh. Siapa yang nak saya bantu boleh je. Type je PM. Nanti saya punya agent akan bagi penerangan dekat you all. Sebelum you all join. Faham betul-betul deh. Faham betul-betul benda tu. Nori kak nak tanya. Kalau kek pro tu kak guna Sunsweet pro boleh ke? Lama dah ambil single punya. Tapi tak cuba buat lagi. Sunsweet boleh? Tahu cuba Sunsweet tu mahal lah kak. Boleh je Sunsweet ke? No sweet ke apa ke? Boleh je. Tu brand kok. Mahal lah kek. Boleh je. Boleh saja nak guna yang tu, alright? Kak Nori, Siti kan orang okay. Setiasa tengok. Ya kan Siti? Oh, buah Siti pun.
Siti follow lah, balapak. Banyak lagi resepi Siti. Banyak lagi resepi Siti deh. Jauhnya ai duduk, pu suara je. Dia tak boleh. Dia kata dia muncul masa dia je. Muncul ai kami ai muncul. Muncul. Ha, dia muncul. Kalau hari lain dia tak apa nak muncul. Tergila-tergila timbul gitu je. Ekonomi Malaysia. Tak tahu Siti pun. Saya dah buat dah pagi tadi, Siti. Tengok balik saya punya live pagi tadi. Lepas tu tolong download application Zoom. Nanti minggu depan kita akan buat Zoom dan kita akan lebih detail dengan you all dan kita akan bantu you all apa masalah you all. Kita akan berkenalan dalam permulaan. InsyaAllah kita akan lebih dekat lagi untuk you all selesa dengan saya, untuk you all lebih berkeyakinan, lebih bersemangat, okey? So okeylah, saya nak undur diri dulu deh. Nanti kita jumpa lagi pagi esok. InsyaAllah kita banyak lagi lah resepi-resepi yang saya nak share deh. Alright, yang nak saya bantu, you all boleh terus direct dengan saya punya team. Ataupun you all nak kata malas lah nak buat, nak rasa saya punya kata kudapan saya pun boleh crunchies almond. Alhamdulillah hari ni kita dah push out dah. So sampai je deh. Makan sendiri okeylah tu mahal agak yang tu. Makan sendiri tak apalah. Kalau nak buat jual, better beli hok kedai bagi kek je lah. Sansui tu mahal kak. Boleh nak jual tapi biarlah. Orang kata ni. Orang kata mahal lah. Gapak dah muju tak masuk dalam perut. Alright, so okeylah saya nak order dulu deh. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.